Hi everyone. Boleh nampak tak? Boleh. Sorry, dekat kampung tiba-tiba elektrik mati. Kena cari tempat terang sikit dalam bilik, kena kunci, kalau tak semua kacau. Okay, so Assalamualaikum and good morning semua. Okay, so nama saya Siti Fatimah. Okay, saya seorang guru tadika dan saya membina perniagaan Amway kerana saya nak menjana passive income, and in the future saya nak ada saya punya empire sendiri. Saya tak mau kerja dengan bos lagi. Itu saya punya target dalam bisnes lah. Okay, so hari ni saya diberi peluang untuk share leadership. Okay, first of all saya nak ucapkan lupa ucapkan terima kasih kita punya MC Cik Ahmad dan juga Teddy Okay, dan kepada kita punya Diamond yang bagi saya peluang untuk share pada hari ini, dan juga saya punya mentor lah, Didi Susan. Okay, so hari ini saya akan share leadership. Okay, saya punya tajuk adalah sekejap Okay, ini saya punya sharing hari ni lah. Membina pelanggan runcit 10 ke 20 pelanggan. So kita cakap kat sini, okay, dalam bisnes kita, okay, kita mesti kena ada pelanggan. Okay, kita cakap bila kita buat sesuatu bisnes, kita memang melibatkan orang lah. Okay, pelanggan. So kalau kita cakap nak cari pelanggan, so kita kena ada cara. Okay, kita cakap bukan buat bisnes tapi tak tahu macam mana kita nak kita share kita punya barang. So bila kita nak share kita punya barang, kita mesti ada, kita cakap pelanggan, dan kita kena cari cara macam mana kita nak share kita punya produk. Okay, so bila kita kaitkan pelanggan, okay, pelanggan mesti akan relate dengan produk, barang apa yang kita nak jual, barang apa yang kita nak share dengan orang. Okay, so kita sangat beruntung tau. Sebab apa? Okay, dalam kita punya bisnes ni, kita tak perlu susah-susah fikir nak buat produk sendiri ataupun nak keluarkan jenama sendiri, tak perlu. Sebab apa? Sebab kita sudah ada satu company. Kita cakap kita dah bekerjasama dengan satu company yang sangat-sangat stabil, yang kita cakap mengeluarkan produk-produk yang berkualiti. Okay, so kita cakap kat sini, kita just sharing sahaja. Produk dah ada, kita share sahaja. Tak perlu fikir nak buat jenama sendiri, tak perlu. Kita dah ada jenama-jenama yang kita cakap top 5 in the world, banyak kita cakap jenama yang sangat berkualiti. Okay, lagi kita cakap bila kita ada produk, kita boleh offer dekat orang, kita ada 100% pulangan wang balik. Maksudnya, okay, untuk produk-produk kita yang asas, okay, kita kalau kita cakap tak sesuai, dalam kita cakap 20% penggunaan, kalau kita rasa tak sesuai, kita boleh tukar dekat kedai kita. So kita cakap kita sangat untung, okay? Sebab kita kalau belanja dekat hypermarket biasa, kita tak akan dapat peluang macam itulah. Okay, kalau untuk barang-barang yang kita cakap barang-barang electrical, okay, kita akan based on warranty. So kita cakap kita boleh bagi jaminan kepada kita punya pelanggan yang kita boleh bagi 100% money back guarantee. Okay, so kita cakap bila kita sendiri punya kedai, okay, kita punya sendiri punya shopping mall, so kita adalah pelanggan pertama dekat dalam kita punya kedai. Kita adalah pelanggan pertama yang mesti try dulu produk, cuba dulu produk apa yang kita nak jual. Okay, apa yang kita nak share dengan orang, kita mesti dulu try. Baru kita sendiri tahu, okay, kita sendiri pun puas hati, and then lagi senanglah untuk kita share kita punya experience penggunaan dengan kita punya customer lah. Okay, and then kita mesti kita cakap memahami produk-produk kita. So kita cakap, okay, nak faham produk kita, tak perlu jadi seorang saintis lah. Kita kata dalam bisnes kita, just basic saja. Okay, contoh kita tahu, okay, e-spring. Okay, kita tahu e-spring, apa basic tentang e-spring, okay? Water treatment system, okay, ada UV light, kita cakap. Ya? Yeah? Kak Ima sudah open slide Ya. Oh, actually kita tak nampak slide. Everyone can see the slide? Semua boleh nampak slide Nampak tak? Oh, tak nampak. Tak nampak. Kak belum share. Okay. Sorry sekejap. Saya belum share slide. Sorry. Tak apa, I ingat the slide. Fatimah cakap. Ya, kakak cakap soal detail sudah. Sebab tadi rushing tukar bilik kan. Tak ada elektrik tiba-tiba. Aduh, sorry Tak apa. Sorry Diamond. Excited nak share, lupa slide. Tapi tak ada slide, share pun bagus. Okay, boleh nampak? Betul. Okay.
Dah boleh? Dah boleh? Sekarang boleh kakak. Nampak. Aduh, sorry Okay, so kita cakap ini produk. So kita mesti kena faham kita punya produk. Senang baru kita cakap senang nak explain dengan orang. And then kita cakap tak perlu jadi seorang saintis, kita just know the basic. So every product kita kena tahu basic lah. Okay, macam artistry apa, untuk kulit yang apa. So kita cakap bila kita jumpa dengan orang yang ada problem, orang yang ada masalah, yang memerlukan produk-produk macam kesihatan, kecantikan, so at least kita ada knowledge untuk kita share dengan kita punya customer. Okay, so kita cakap bagaimana kita nak membina pelanggan. So kat sini saya ada listkan 3 cara lah. Ini antara yang saya pernah sendiri buat lah. Okay, yang pertama melalui STP. Okay, yang kedua demo produk dan yang ketiga melalui perkhidmatan. Perkhidmatan maksudnya selepas daripada kita maksudnya dia dah menjadi customer, okay, selepas dia dah dapat barang, so perkhidmatan kita kepada dia lah, servis lah. Okay, yang pertama STP. Macam kita tahulah STP, show the plan, show the people, show the product. Okay, so STP ni banyak membawa maksud bermacam-macam lah. Okay, so dalam STP, kita bukan sahaja menunjukkan plan bisnes kita yang sangat strong, kita juga menunjukkan produk-produk kita yang sangat berkualiti. Okay, so kita cakap bila kita show the plan dengan orang, kita akan dapat 3 kategori. Okay, 3 kategori orang yang mana? Yang pertama, okay, kita sangat beruntung lah. Okay, kita dapat orang pertama, contoh dia memang ingin membina perniagaan besar, dia memang nak buat bisnes, nak mendapat passive income. So kita sangat beruntung bila STP terus dapat, kita cakap business partner. So kita kata yang kedua pula, okay, hanya kita jumpa macam okay, kita STP and then kita just dapat orang yang mahu menjana untung runcit sahajalah. Macam dia just nak jadi member customer untuk kegunaan sendiri. Macam tu. Okay, yang ketiga, kita mendapat pelanggan sahaja. Dia tak mahu menjadi ahli. And then dia nak jadi pelanggan sahaja, cuma nak menggunakan produk-produk yang berkualiti dan menggunakan akaun kita. So kita cakap bila kita STP, kita akan dapat 3 kategori orang. Okey, orang yang pertama, membina perniagaan besar. So kita cakap sangat beruntung kalau kita STP terus dapat orang yang kategori pertama. Yang mana orang macam ni, orang yang mencari peluang untuk menambahkan pendapatan dan mendapatkan kebebasan dalam hidup. So kita dengan dia, kita cakap satu jalan, on the right, on the same track lah. Sebab kita pun sama, kita buat bisnes ni, kita nak dapat, kita cakap masa depan yang lagi baik, dapat kebebasan. So kita jumpa orang yang sama macam kita, yang nak juga sama. So kita cakap kat sini, kita sangat laki kalau kita STP terus dapat orang yang kategori pertama. Dan orang yang kategori pertama macam ni, dia mesti bersedia untuk belajar dan menghadiri kelas dan bersedia menerima bimbingan. Sebab apa? Kalau kita nak, kita cakap berjaya, okay, kita mesti kena belajar melalui kelas dan juga daripada leader. Okay, so kita cakap bila dapat business partner macam ni, dia sendiri pun automatically akan jadi seorang pengguna. Okay, seorang prosumer. Sebab bila kita nak bina perniagaan ni, kita sendiri akan jadi prosumer dulu. So dia sendiri dah start guna produk. Okay, so kalau untuk mendapat, kita cakap pelanggan yang kedua, hanya orang yang ingin menjana untung runcit lah. Okay, so contoh jadi ahli untuk guna sendiri sahaja, untuk untung, kita cakap untung direct profit, untung 20 hingga 25% lah. Okay, so menjadi ahli untuk mendapat keuntungan runcit. Okay, masih berpeluang untuk membina perniagaan besar sekiranya masih muda dan mempunyai impian. Okay, maksudnya kat sini, bila kita dapat member customer sahaja, mula mungkin first kita STP dia fikir nak jadi ahli sahajalah beli barang. Tapi kita masih ada peluang untuk kita encourage dia jadi seorang business partner. Sebab apa? Bila dia sendiri guna produk, dia sendiri rasa ada benefit, okay, tahu produk, lepas tu mungkin dia share sikit-sikit dengan jiran, dapat sikit-sikit untung runcit. So kita dah galakkan dia, okay, jadi terus kita punya business partner supaya kita boleh ajar dia buat untung lagi banyak. So kita cakap orang yang daripada kita cakap business partner, member customer ni pun berpotensi untuk menjadi seorang leader. Sebab apa? Kita kata product lover. Bila orang dah jadi product lover, orang akan kita cakap akan sendiri share, sendiri kongsi experience dengan dia punya kawan-kawan, jiran-jiran. So kita cakap dia pun berpotensi jadi leader. So that's why kita cakap kalau dia just memilih member customer, kita keep encourage dia untuk jadi business partner untuk buat income lagi lebih lah. Okay, yang ketiga pelanggan. So
pelanggan yang ni hanya kita cakap untuk beli barang menggunakan akaun ahli kita. Okey, mungkin dari segi faktor usia ataupun tak biasa dengan sistem online. So kita cakap macam golongan anti-anti lah. Dia cakap tak apalah pakai akaun sahajalah. Dia just nak pakai barang sahaja. Okey. So kita cakap mungkin faktor usia yang dia cakap tak perlulah, tak mau buat lagi lah. Tapi kita mesti keep bagi perkhidmatan yang terbaik untuk kekalkan hubungan dalam perniagaan. Sebab apa? Kita cakap diorang ni bila jadi kita punya pelanggan, diorang akan sentiasa keep order barang dengan kita. So kita kena jaga kita punya hubungan lah sebab kita nak kita kata bisnes yang berpanjangan lah. Okey, lagi mungkin kita berpeluang untuk menaja generasi seterusnya. Okey, maksudnya mungkin dia tak mau jadi ahli, tapi mungkin dia ada anak, ada cucu yang mungkin ada minat nak jadi seorang business partner. So kita cakap kat sini, dekat mana-mana kategori yang STP, kategori yang diorang pilih, semuanya tak ada salah. Semuanya betul. Janji diorang menjadi seorang pengguna dalam kita punya kedai. So sebab ketiga-tiga ni adalah akan menjadi pengguna. So kita apa yang kita nak pengguna dan pelanggan. So maksudnya diorang sendiri akan jadi pelanggan. Okay. Kalau dia tak beli dengan akaun kita, diorang jadi ahli beli akaun sendiri. Still kita kira sebagai kita punya pelanggan. Okey, yang kedua demo produk. So demo produk. So kita cakap sebagai seorang yang berniaga, seorang yang kita cakap seorang yang menjual produk, kita mesti kena pandai lah. So dalam kita punya bisnes ni, kita at least memang kena pandai tahu basic-basic demo produk, okay, produk home care, produk e-spring, high teknologi, produk-produk kesihatan, kecantikan, kita mesti kena tahulah, tahu macam mana nak buat, tahu macam mana nak explain. Okay, so kita cakap sebab apa kita sendiri kena ajar demo, sebab kita punya company Amway tiada iklan. Betul tak? Kalau kita tengok kat TV ke dekat apa ni, television ataupun dekat radio, tak pernah ada produk Amway punya iklan. So kita cakap, so kitalah sebagai agent yang akan producekan produk kita, akan agent yang akan demokan produk kita kepada orang dekat luar sana. So kalau kita sendiri pun tak tahu nak demo produk, so susahlah untuk kita cakap, susahlah untuk kita perkenalkan kita punya barang dengan orang lain lah. Okay, so produk demo ni kita boleh dapat melalui apa? Home party ataupun home meeting. So kita belajar dekat home party, okay, kita punya leader datang, akan ajar, akan tunjuk kita. So kita tengok dan kita belajar, and then nanti next time kita pula yang buat. So kita cakap demo memang sangat penting sebab kita nak tunjuk dekat orang apa beza produk kita dengan produk dekat luar sana. Macam kita cakap vitamin C, macam Lina cakap lah, vitamin C, red dot stone kan, banyak jenis-jenis vitamin C dekat luar. So apa kita nak bezakan, apa kelebihan yang produk kita tak ada daripada orang lain. That's why kita kena buat demo produk, baru orang nampak, oh betul lah kita kena pilih Nutrilite, tak boleh pilih X brand sebab dia lagi elok. So bila orang direct nampak, orang akan terus yakin dan percaya, sebab kita nak orang percaya dan yakin dengan produk kita. Sebab itu kita kena tunjuk demo. Okay, so kita cakap kat sini, fokus belajar produk bukan kerana ingin membuat jualan, okay, tetapi kita ingin rakan niaga dan pelanggan kita mula menggunakan produk. So kita cakap, kita ajar kawan-kawan kita, partner kita, okay, buat demo bukan untuk jualan semata-mata lah. Memang kita cakap kita kata first income daripada kita cakap direct profit. Macam tu kita memang kita cakap kita dapatkan dulu first income, and then dalam masa yang sama kita buat kita punya group. Okay, so kat sini kita cakap apa, bila kita tunjuk kita punya demo kepada partner kita, downline kita, so diorang pun sendiri akan nampak okay, kelebihan produk kita dan start menggunakan produk itu yang kita nak. Sebab bila start menggunakan produk, bila group kita start beli barang dekat kita punya kita cakap dekat kita punya shop, okay, start guna produk, so kita akan nampak kita punya business tu makin growing lah. Okay, so product equal to PV. So kalau kita nak PV banyak, nak income banyak, kita kena move produk banyak-banyak. So macam ada satu sharing daripada Crown Ambassador late Dr. Wong, dia cakap apa? You want more PV, you move more product. You nak income banyak, kena move produk banyak. Sebab apa? Memang produk dengan PV memang sangat-sangat related lah. Kalau kita nak income kita lebih, so kita encourage kita punya group
start using the product, start guna produk, and then customer kita show kita punya produk, and then encourage dia orang untuk try guna kita punya produk. So kita cakap bila produk keluar, bila produk banyak jalan, so PV akan nampak. So kita dekat situ kita akan nampak kita punya point makin meningkat dan income kita juga akan makin meningkat lah. Okay, so mencari rakan niaga yang berpotensi melalui produk level. Contoh pun customer, contoh walaupun dia belum jadi ahli, kalau dia sendiri nak jadi pelanggan sahaja, tapi dia macam kita kata dia sangat suka dengan produk kita tu, keep order kita cakap kita potensi lagi lah untuk tarik dia jadi kita punya business partner. Sebab melalui produk level ni, okay, orang memang kebanyakan daripada kita semuanya adalah daripada pengguna produk level. Kita sendiri dah rasa suka dengan produk, so kita sendiri akan tergerak hatilah untuk menjadi seorang business owner. Okay, home party. Home party ni macam sebelum PKP ni kita boleh buat lah kan. Kita panggil jiran-jiran, kawan-kawan datang rumah, and then kita show the product. Okay, kita show produk, kita tunjuk apa yang kita boleh provide dekat diorang. Apa yang kita boleh, contoh diorang nak produk kesihatan, okay, apa yang kita boleh offer dekat diorang. So bila kita buat home party macam ni, okay, diorang boleh nampak directly, terus nampak. Contoh Biosi, wah Biosi kenapa boleh jadi daripada air yang coklat hitam tu boleh jadi bersih. So kita explain. Diorang akan jadi excited lah. Macam saya ingat saya punya leader, okay, sponsor saya Lily Mami, bila kita buat demo, dia seorang yang wah paling kuat lah, paling excited, okay. Padahal dia dah tengok banyak kali demo, tapi sebab apa dia nak encourage orang lain yang tengok tu, pelanggan yang tengok tu sama-sama excited. Macam wah betul lah, macam magic lah kan. Kita buat demo ni macam selalu kita tunjuk magic semua. So kita yang sebagai orang yang buat demo, kita juga rasa macam confidence kita meningkat bila kita punya leader support kita akan rasa lagi confidence. So ini sebab home party, selain daripada kita cakap kita tunjuk kita punya produk, kita juga boleh satu grup, okay, kita jadi macam kita cakap lebih eratkan kita punya pertalian dalam kita punya grup lah. Okay, home meeting. Home meeting ni selalunya kita sama-sama kita punya grup lah, sama-sama ahli. Okay, sebab apa kita nak buat juga demo dekat home meeting? Sebab kita nak kita punya partner, okay, kita punya group tengok produk and then start using the product. Itu kita cakap main purpose, tujuan utama kita buat demo. Sebab kita nak apa, tunjuk dekat orang kita punya produk ni sangat-sangat bagus dan diorang mesti bila tengok akan start rasa nak guna. So kita nak perasaan start nak guna tu kita nak dalam setiap kita punya group dan kita punya customer. Sebab apa? Once dia orang rasa nak try, so kita akan nampak kita punya PV makin meningkat. Itu yang kita nak. Okay? Move produk, kita akan nampak kita punya PV meningkat. So that's why kita cakap produk memang dalam bisnes sangat penting kita punya demo produk untuk tunjuk dekat orang. Okay, so sekarang macam PKP hari tu kita just buat melalui Zoom meeting je lah. Okay, kita share kita punya produk melalui Zoom meeting. Okay, personal demo. Okay, contoh macam kita tak join home meeting, mungkin tak ada masa nak join home meeting ataupun pace meeting. Okay, kita tak ada sempat nak buat home party, so kita buat personal demo lah. Contoh dekat rumah. Okay, dekat rumah kita ada apa produk yang kita dekat shop kita yang kita ada kat rumah, kita buat je demo. Contoh apa ni, disrupt ke, okay, kita record sendiri je lah. Record sendiri, kita rakam and then kita buat video ke. Ini kita cakap personal, kita sendiri-sendiri dekat rumah. So kita cakap macam kita dah ada Noza kan. So bila kita ada Noza, kita gunakanlah. Kita masak apa-apa, buat video, ambil gambar and then kita share. Kita jangan simpan je, kita cakap beli mahal-mahal, simpan dalam almari. Sayang, betul tak? Sebab apa kalau kita buat macam tu, kita tak dapat nak show dekat orang kita ada produk. So tapi bila kita ada barang, okay, kita contoh ada Noza ke, contoh ada Disrupt ke, okay, kita buat demo. Ambil gambar, ambil video, kita just post saja dekat Facebook, WhatsApp, Instagram, so apa-apa social media yang kita ada lah. So orang akan nampak. Sebab apa? Kita cakap kita punya sendiri testimoni, orang lagi percaya. Macam contoh kawan-kawan kita cakap kalau kita masak lah. Kalau biasa pun orang tengok chef-chef antarabangsa masak kan, orang tengok biasa je. Tapi
bila kita sendiri buat, okay, kadang-kadang orang tergerak hati nak beli sebab dia tengok kita guna juga. So kita cakap kita punya own testimonial, kita sendiri punya penggunaan, orang kita cakap kawan-kawan kita lagi yakin. So dia orang tengok kita buat, wah kita buat mi sendiri, macam tu kan. Ada juga kat luar chef-chef yang buat mi tapi mungkin dia orang tak terfikir nak beli, tapi bila kita tengok kita sendiri yang buat mi, so dia orang macam lagi orang cakap menarik perhatian lah untuk dia orang bertanya kita untuk dia orang pun guna produk yang sama. Sebab kadang-kadang kita cakap kita sendiri punya explanation, kita sendiri punya video, orang lagi yakin lah. Okey, ini contoh saya tunjuk saya punya video lah. Proses. Okey, so kita kata bila kita dekat rumah sendiri-sendiri pun kena kreatif. Tak perlu nak tunggu kita cakap leader bagi video suruh post, tak perlu. Kita sendiri pun boleh kita kata gunakan kemahiran yang kita ada lah. Kemahiran yang kita ada, okey gunakan. Jangan simpan. Macam produk-produk kita dekat rumah yang kita ada, kita buat je video ke gambar and then post. Kita tak tahu kan kita cakap apa. Kalau kita share ada peluang. Kalau kita tak share kita memang langsung tak ada peluang. Okey, so ini yang saya nampak lah. Okey, yang ketiga melalui perkhidmatan lah. Selepas pembelian, okey kita mesti kalau perkhidmatan kita mesti beri perkhidmatan yang terbaik untuk kita punya customer. Okey, apa yang penting kena sentiasa berhubunglah untuk mendapatkan maklum balas. Maksudnya bila diorang dah beli produk dengan kita jangan terus okeylah dia dah beli tak payah tanyalah, tak payah contact lagi lah. Tak boleh. Sebab apa? Sebab bila diorang beli satu produk, kita nak kena keep continue tanya. Okey tak, apa macam ada masalah bagi tahu. Sebab apa? Sebab itu akan bagi peluang untuk kita share produk lain. Sebab apa? Kita tak mau bila orang tu beli satu produk lepas tu kita just senyap. Tak tanya apa. So kita tak ada peluang lagi lah. Bila kita sentiasa berhubung, kita ada peluang untuk share produk lain. So daripada satu produk yang dia beli, dia akan beli lagi next. Maksudnya produk yang berlainan lah. Sebab kita banyak produk, 450 jenis produk. So kita tak mau satu customer hanya ambil satu produk. So kita nak customer yang sama tapi produk-produk yang berlainan, itu yang kita nak. So kita panggil sebagai macam regular customer lah. Okey, dia macam bulan pertama contoh dia beli Noza lah. So lepas beli Noza kita keep contact dengan dia, tanya-tanya. Kita ada peluang. Kita ada peluang apa? Nak share blender. So macam tu lah. So kita cakap kena sentiasa berhubung lah. And then bina kepercayaan pelanggan. Contoh bila kita cakap kita kata nak bina kepercayaan orang kepada kita, memang sangat-sangat penting sebab kita nak dia keep tanya kita ada barang apa-apalah kan. So kita cakap macam contoh saya punya cousin hari tu menjadi seorang pengguna dululah. So lepas tu dia ada lagi order. So saya encourage dia jadi seorang saya punya business partner. So sekarang pun dia dah kita cakap join dalam grup saya lah. Daripada satu barang, sekarang dia sendiri pun dah ada customer. So saya cakap kat sini, kita bina kepercayaan dengan pelanggan. Sebab apa? Sebab kita tak mau satu barang untuk dia satu orang satu barang saja. Kita nak banyak dia menggunakan, kalau boleh semua barang dalam kedai kita dia try guna. And then dia keep order, keep repeat lah. Itu yang kita nak lah. Okay, so once kita cakap bila kita dah buat ketiga-tiga cara tu lah yang saya pernah buat lah, STP, demo produk dan juga perkhidmatan, so kita akan nampak result. Apa resultnya? Okey, apa resultnya kita cakap kat sini, walaupun kita duduk berjauhan lah satu Malaysia, tapi walaupun kita cakap duduk berjauhan, tapi kita boleh buat bisnes satu Malaysia. So boleh tengoklah ini result saya pernah kita cakap once kita cakap keep sharing, kita selalu share dengan orang, kita akan nampak result. So kita cakap once kita share, kita memang ada peluang. Mungkin lambat atau cepat sahaja. Tetapi kalau kita senyap-senyap, tak ada share, memang kita langsung tak ada peluang. Sebab orang tak tahu kita ada produk, kita ada jual yang mungkin setengah orang dia memang tengah-tengah cari barang tu. Mungkin rezeki kita lah, kita share terus dia orang akan direct contact. So kita cakap kat sini, apa kita punya key point kita, keep sharing je saja. Sebab kita tak, kita kata free saja, kita just share kat Facebook lah, post saja, post dekat Instagram, dekat
WhatsApp group. Macam saya memang banyak WhatsApp group lah, family lah, apa-apa lah. So saya kasih masuk je lah. So kita cakap kalau kita share memang kita ada peluang, ada chances. Kalau kita tak share orang takkan tahu. So apa kita punya kat sini, key point dia lah keep sharing. Jangan sekali-sekali kita rasa contoh kita sekali share, okay, orang tak respon, kita rasa down. Jangan sekali-kali macam tu. Sebab apa? Sometimes kita share, orang mungkin belum perlukan. Tapi one day mungkin dia teringat, okay, Fatimah hari tu ada share ni lah. Mungkin dia akan cari kita balik. So ini kita cakap, kita punya part 20% adalah hard work kita, keep sharing, itu sahaja. Yang lain 80% adalah daripada kita punya sistem. Kita punya part apa? Okay, keep sharing, keep educate. So bagi orang tahu. Kita macam tu sahaja kita punya part, kita bagi orang tahu kita ada produk supaya one day bila diorang nak, diorang akan terfikir balik kita. So ini kita punya, kita cakap key point lah, keep sharing. Okay, macam ni last time, okay, group saya lah. Okay, so ada yang nak order, so kita cakap once kita keep sharing memang akan ada result. So kita kata kita tak boleh nak sekali share terus tak ada orang, terus down, putus asa, kita tak mau. So kita just keep sharing sahaja. Sebab kita kata customer dekat mana-mana sahaja. Kat mana-mana pun boleh dapat customer. Tak kira lah orang tu negeri mana sekalipun, bila kita share Facebook, WhatsApp, semua orang akan boleh nampak. So that's why macam Teddy selalu cakap, saya tak ada transport tapi boleh buat bisnes satu Malaysia. Inilah sebenarnya lah. Sebab apa? Okay, sebab kita tak perlu pun nak pergi negeri-negeri lain tu. Kita just share dekat Facebook ataupun Instagram ataupun kita punya WhatsApp. So orang negeri lain yang akan tengok kita. Kita tak perlu nak pergi sampai Kelantan, Negeri Sembilan. Kita just duduk kat kita punya tempat je lah. Tapi kita punya social media ni yang kita cakap yang akan menyebarkan kita punya produk kita tadi. So memang kita kena pakai, kita cakap betul-betul gunakan social media. Sebab melalui social media lah orang-orang yang di seluruh dunia ni, seluruh Malaysia, seluruh dunia jauh sangat orang-orang di seluruh Malaysia ni akan nampak kita punya sharing, akan nampak kita punya produk. So start daripada situ, okay, dia orang akan boleh contoh, okay, nampak Fatimah ada sharing ni. So one day mungkin sekarang dia orang tak mau, tapi one day mungkin dia orang perlukan, dia orang akan cari kita balik. So kita cakap kat sini, gunakan social media sebaik-baiknya. Jangan post perasaan lah, sedih lah, kecewa ke apa, tak mau. Kita buat yang apa yang ada barang kita share sahaja. Apa yang positif sahaja. Kita tak nak yang negatif. Sebab yang negatif akan attract negatif. So bila kita share yang positif, dia akan attract positif. So ini yang kita nak dalam bisnes ni. Okay, untuk mencari pelanggan, okay, jangan malu, jangan segan nak share. Share sahaja. Okay, sebab peluang ada di mana-mana. Kalau kita share, kena ingat kalau kita share kita ada peluang. Kalau kita tak share, langsung tak ada peluang. So jangan lepaskan peluang lah melalui social media, memang sangat-sangat kita cakap memang satu platform yang sangat membantu. So gunakan, jangan malu, jangan segan. Keep share sahaja sebab kita tak buat salah pun. Kita just share apa yang kita ada. Barang apa yang kita boleh offer dekat orang. So jangan malu, jangan segan, jangan takut. Kita tak ada buat salah. Kita hanya berkongsi, orang cakap berkongsi produk-produk yang terbaik. Okay, produk-produk yang terbaik, high quality produk yang berjenama. Memang kita tak ada buat salah. So jangan takut, jangan segan. Okay, so setakat ni je lah saya punya sharing hari ni. Happy using and happy sharing. Kita mesti sendiri dulu kena happy menggunakan, baru kita akan rasa seronok untuk share dengan orang apa yang kita dah pakai. So saya rasa that's all untuk hari ni sharing saya. Maaf panas sikit tak ada elektrik. Okay, so jangan malu, jangan segan, keep sharing, jangan malu. Okay, jangan takut, jangan segan, share sahaja. Orang takkan marah kita pun. Okay, orang takkan marah kita. Kalau kita tak buat, kita yang rugi. Orang tak ada rugi. So keep sharing. The key point adalah keep sharing. Untuk mendapat pelanggan mesti keep sharing. Okay, so thank you. Kembali kepada MC.